sebelum balik cakap sesuatu. Hari ni memang cukup macam have fun lah, a lot of fun, and then belajar banyak. So nak modeling macam mana sikit-sikit, dan tengok model lain pun ada sini, so boleh belajar dari diorang. So everything is experience lah. Sebenarnya tahun baru, tahun depan 2008 macam 2008 harap mencapai impian baru. So setiap tahun ada impian baru lah, kita nak set goal, so kita nak capai goal tu lah. Okay, thank you.